Alam memang mengelar, jenar si tu bayam. Jenar di tengah sama jenar, nak cakap projek ni dikulak jenar logi je, jenar aku lalu saja jenar nama babi thala tu student ablu nama babi thala. Mesti luar dia ni fine new projek ni tu abis orang ulai ba. Cakap face sama application next di ni ama bayam lah soye student abis orang ulai, no? Jenar projek di sahut habis dah malu. Aku awam mesti luar jenar asal ni dikulak kain lah. Tadi jenah dua ini tiada nama masih bau, mesir simple dia awal pelak join ni sura awal jono sensi channel. Projek pi apa yang pungsian ni? Jono projek mana ada ni? Jono aku lupa ada pungsian ni terlalu. No, pada masa ni layout kan, main layout kan, angka bingsi mana? Ay angka bing awam jono bahaya mana? Borah bing teh mana? No, angka bing awam bahaya mana? Borah bing teh mana? Ay borah bing ya coba maaf menu bahasa sih. Mesti lo simple dah mah menu baru ya shalat menu baru lo atau tisau tapi dah fine ada help sura part tapi dah menu baru khusi deh mah ada out kahaya suai shalat yo mah, no? Kau nak guri fine ada deh help dia ada deh easy amal lo tu pavi dah tisau tapi dah teh tu mesti tisau tapi dah menu baru khusi ada out suai shalat yo mah ada beraya mah lah so borabi yang top mah borabi yang left mah jarah jenar lo bahasa mula so ni kau mah vivaus tak khusi mah di vivaus deh mah jenar piat hati lo mewah grid ne website jenar mesti lo simple dulu lo lah. Di mana sih rumah dia ha, solo terkhu besi lemah dia apa, tape pegah apa, no, tape pegah dah, tape pegah lo korre, no, jasway jenaru apa, tambah lo yar ha, mana badan dalam sih me, di bawah mati bawah sih me, aku jenar biar hari pungsan ini ya orang lo, mesir lo cuci habi lo logi jiba, simpe dah net dong biro kuan aku, shabi lo logi jiba, time muka bau, biar jamaat gelu meyau soye, jenar net dulu, nak tengah sama jenar lo awam, no, alam me simpe jawab sih.